Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi bihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Yang berusaha Tuan Haji Ahmad Nazri Muhammad Yusuf selaku penerbit rancangan tafsir Al-Quran dan seterusnya sidang pendengar yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan kepada kita taufik dan hidayahnya yang kita dapat bangun pagi dalam keadaan kita memanjatkan doa kepada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kesihatan, memberikan kepada kita rezeki, memberikan kepada kita taufik dan hidayahnya untuk kita terus belajar dan memahami setiap lafaz, setiap kalimah, setiap ayat daripada ayat Quran untuk kita menjadi mereka yang cinta kepada Al-Quran. Dan mudah-mudahan bila mana kita cinta kepada Al-Quran, kita akan diberi syafaat melalui Al-Quran. Tuan-tuan, puan-puan, para pendengar yang dimuliakan, bersama saya Profesor Dr. Muhammad Najib Abdul Kadir, Pusat Kajian Al-Quran dan As-Sunnah, Fakulti Pengajian Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan tafsir Al-Quran bagi siri ke-33. InsyaAllah pada kali ini kita akan membincangkan mengenai pentafsiran ayat ke-45 surah Yusuf. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وقال الذين جاء منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. Dan pada saat itu berkatalah orang yang terselamat di antara mereka yang berdua itu dan yang baru mengingati akan pesanan Yusuf sesudah berlalu suatu masa yang lanjut. Aku akan memberitahu kepada kamu tafsirannya. Oleh itu hantarlah daku pergi kepada orang yang mengetahui tafsirannya. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, Profesor Dr. Muhammad Quraish Shihab melalui kitabnya Tafsir Al-Misbah menyatakan bahawa kisah tentang mimpi raja itu telah mendapat perhatian orang ramai, khususnya mereka yang berada di istana, atau boleh jadi juga ketika raja itu menceritakan mimpinya itu. Juru minuman yang melayani para tetamu turut ada di situ. Juru minuman itu merupakan orang yang selamat di antara dua orang yang telah ditahan raja dan kemudiannya dilepaskan. Lalu dia berkata dan baru teringat akan Yusuf setelah beberapa waktu lamanya. Aku akan menyampaikan kepada kamu, wahai para hadirin atau wahai yang mulia, khabar yang penting tentang orang yang pandai dalam penakwilannya, iaitu mimpi raja. Maka utuslah aku kepadanya, wahai yang mulia. Profesor Dr. Muhammad Quraish Shihab menjelaskan bahawa perkataan ana unabbiukum bita'wilihi fa'arsilun yang bermaksud aku akan menyampaikan kepada kamu merupakan ayat berbentuk jamak. Ia ditujukan kepada raja dan juga mereka yang ada dalam majlis raja ketika itu. Ibnu Asur berpandangan bahawa ia hanya ditujukan kepada raja itu sendiri dan kata jamak itu melambangkan penghormatan. Dalam bahasa Arab, ada kalanya perkataan bentuk jamak digunakan untuk menggambarkan penghormatan penutur. Kebanyakan ulama juga berpendapat bahawa perkataan kami yang ada di dalam Al-Quran merujuk kepada Allah serta melambangkan keagungan dan kemuliaannya. Sidang pendengar yang dimuliakan, Profesor Dr. Tengku Muhammad Asfi As-Siddiqi menulis kitabnya Tafsir An-Nur mentafsirkan ayat ke-45 Surah Yusuf ini dengan menjelaskan mengenai seorang penjaga minuman raja yang menampilkan diri. Dia memberitahu bahawa adanya orang yang sangat pandai menakbir mimpi. Penakbir itu masih dan sangat muda. Namanya Yusuf. Dia berkata, wahai kaumku, janganlah kamu bersusah payah mencari orang yang mampu menakbirkan mimpi raja di sana sini. Aku boleh memberitahu tentang orang yang mampu menakbir mimpi itu. Maka, kirimlah aku ke penjara kerana di dalam penjara itu terdapat seorang pemuda yang sudah tahu aku bahawa dia memiliki keahlian dalam menakbir mimpi. Aku boleh memberitahumu tentang orang yang mampu menakbir mimpi itu. Maka kirimlah aku ke penjara kerana di dalam penjara itu terdapat seorang pemuda yang sudah aku tahu bahawa dia memiliki keahlian dalam menakbir mimpi. Manakala Ustaz Salahuddin Abdullah dan Ustaz Omar Khalid melalui kitab mereka Tafsir Mubin mentafsirkan ayat ke-45 surah Yusuf ini dengan menjelaskan pada saat itu orang yang telah keluar penjara iaitu pelayan istana yang pernah meringkuk di dalam penjara bersama Yusuf baru teringat akan pesanan Yusuf semasa dia hendak keluar penjara dahulu. Setelah suatu masa berlalu, dia berkata, aku akan memberitahu kepada kamu takbirnya, yakni takwilnya sebab itu. Oleh itu, hantarlah aku pergi berjumpa orang yang mengetahui takbirnya. Manakala Profesor Dr. Haji Abdul Malik bin Abdul Karim Amrullah lebih dikenali sebagai Hamka, melalui kitabnya Tafsir Al-Azhar ketika mentafsirkan ayat ke-45 surah Yusuf ini menerangkan bahawa dua orang dalam ayat ini merujuk kepada dua orang pelayan istana. Mereka berdua menerima pengakhiran yang berbeza. Salah seorang daripada mereka dihukum mati. Dia disalib pada kayu palang sehingga burung makan di atas kepalanya. Salah seorang lagi pula dilepaskan dengan selamat. Dia kembali bekerja di istana seperti yang diberitahu Yusuf mengenai nasibnya di hadapan raja. Apabila dia mendengar mimpi raja yang rumit sehingga tiada seorang pun daripada kalangan orang besar yang sanggup mentakbirkan mimpi itu, dia teringat akan rakan sepenjaranya yang dahulu pernah dikatakan amat mencintainya. Mungkin juga dia terpengaruh dengan penyakit orang besar yang hanya mengingati kawan mereka apabila melihat keuntungan. Maka dia memberitahu orang besar yang mengelilingi raja, aku akan menerangkan kepada tuan-tuan sekalian takwil mimpi itu. Kerana ada seorang temanku yang masih merengkuk di dalam penjara yang sangat pandai mentadbir mimpi. Namanya Yusuf yang dahulunya di penjara sehingga kini Yusuf masih di sana setelah bertahun-tahun di penjara. Oleh itu utuslah aku ke dalam penjara untuk menemuinya dan bertanya kepadanya tentang mimpi tuanku raja kita itu. Manakala Ustaz Muhammad Sain Umar melalui kitabnya Tafsir Nur Al-Ihsan mentafsirkan ayat ke-45 surah Yusuf ini dengan menyatakan bahawa salah seorang daripada dua orang yang mimpi dalam penjara telah dilepaskan berkata dan kemudian dia teringat tentang Yusuf dan pesanannya setelah 2 tahun. Lalu dia berkata, aku boleh memberi khabar kepada kamu dengan takbir mimpi ini, maka perintahkanlah saya untuk pergi ke penjara. Lalu dia menceritakan halnya di dalam penjara dan hal Yusuf. Dia menyampaikan pesanan Yusuf kepada raja yang telah bermimpi itu. Raja itu berasa gembira mendengar takbir mimpinya. Lalu dia disuruh ke penjara semula untuk menemui Yusuf. Seterusnya, Profesor Dr. Haji Zainal Arifin Zakaria melalui kitabnya Tafsir Inspirasi menjelaskan tafsiran bagi ayat ke-45 surah Yusuf ini dengan menyatakan bahawa berkatalah orang yang selamat di antara mereka berdua dan teringat kepada Yusuf setelah beberapa waktu lamanya. Aku akan memberitahumu tentang orang yang pandai menakwilkan mimpi itu. Maka utuslah aku kepadanya. Ayat ini mengisyaratkan bahawa kebaikan yang dilakukan seseorang tetap merupakan suatu kebaikan. Sering lupa dan tidak mahu berterima kasih sememangnya merupakan salah satu sifat manusiawi. Akan tetapi manusia yang bijak tidak selalu melakukan perbuatan ini. Seterusnya, Ustaz Marwan Hadidi bin Musa melalui kitabnya Tafsir Hidayatul Insan menjelaskan tafsiran bagi ayat ke-45 surah Yusuf ini dengan menyatakan bahawa Pemberi minum yang merupakan orang yang selamat di antara mereka berdua berkata dan teringat kepada Yusuf setelah beberapa waktu, aku akan memberitakan kepadamu tentang orang yang pandai menakwilkan mimpi itu. Maka utuslah aku kepadanya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, demikianlah tafsir bagi ayat ke-45 surah Yusuf menurut penafsiran oleh para ulama. Ayat ke-45 surah Yusuf ini menjelaskan situasi yang berlaku ketika pelayan istana mencadangkan Yusuf untuk mentakwilkan mimpi raja. Dia meminta agar raja mengutusnya ke penjara untuk berjumpa dengan Yusuf. Manusia tidak akan dapat hidup di dunia tanpa berhubung dan berkomunikasi antara satu sama lain. Manusia juga tidak dapat hidup seorang diri. Manusia berhajat dan berkeperluan antara satu sama lain. Ada masanya orang lain yang meminta pertolongan kita. Maka sebagai seorang Muslim, kita wajar menanam budaya tolong-menolong dalam diri kita. Kita haruslah berusaha sedaya upaya untuk menolong dan membantu mereka yang memerlukan. Kita harus membantu mereka dengan ikhlas tanpa meminta sebarang alasan. Walaupun kita merasakan pertolongan yang kita beri tidaklah besar mana, namun ia mungkin membawa makna yang besar kepada mereka. Kita juga tidak sepatutnya mengkhianati dan menindas mereka yang serba kekurangan. Ada kalanya juga kita berada di pihak yang menerima bantuan tanpa kita sedari, kita mungkin banyak meminta pertolongan orang lain. Namun jika kita melihat situasi masyarakat pada hari ini, terdapat segelintir masyarakat yang langsung tidak menghargai bantuan yang telah diberikan. Bukannya hendak mengucapkan dan menunjukkan tanda penghargaan, malah mereka pula meminta secara berlebih-lebihan. Apabila permintaan dan rayuan mereka ditolak, mereka mula menghina dan menyindir orang yang ingin mengholurkan bantuan. Setelah mereka menerima bantuan yang mereka inginkan, pemberi bantuan pula dilupakan begitu saja. Contohnya dalam situasi berhutang, pihak A meminta untuk meminjam wang daripada pihak B. Pihak B bersetuju untuk memberi A pinjam sejumlah wang. Walaupun B sanggup memberi pinjaman, namun A merasakan duit yang ditawarkan B itu adalah tidak mencukupi. Lalu dia mendesak B agar memberikan wang yang lebih dengan menggunakan alasan kita sudah lama berkawan. Itu pun nak berkira. Beberapa lama kemudian A menghabiskan duit pinjaman tersebut, akan tetapi dia tidak membayar semula hutangnya kepada B. Sebaliknya A terus menghilangkan diri. Dia memutuskan hubungannya dengan B hanya semata-mata untuk mengelak daripada membayar semula hutangnya. Situasi seperti ini sudah jelas bertentangan dengan ajaran Islam. Islam mendidik umatnya untuk sentiasa bersyukur, menghargai dan menghormati orang lain. Hal ini bersesuaian dengan hadis Rasulullah SAW. Man sunia ilaihi ma'rufun faqala lifa'ilihi jazakallahu khaira. Faqad ablagha fis sana. Sesiapa yang dilakukan padanya kebaikan, lalu dia berkata kepada orang tersebut, jazakallahu khaira. Semoga Allah membalasmu dengan kebaikan. Maka sesungguhnya dia telah benar-benar meninggikan pujian. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi, hadis sahih. Dalam sebuah hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uh, fa illam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta tarau annakum qad kafa'tumuh." Sesiapa yang telah berbuat kebaikan kepadamu, maka balaslah kebaikannya itu. Jika engkau tidak mendapati sesuatu yang dapat membalaskan kebaikannya, maka berdoalah untuknya hingga engkau menganggap bahawa engkau benar-benar telah membalas kebaikannya. Sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada tafsir ayat ke-45 surah Yusuf ini ialah setiap Muslim hendaklah sentiasa bersikap jujur dan ikhlas dalam memberi nasihat serta cadangan kepada orang lain. Umat Islam hendaklah mencari dan merujuk kepada yang pakar sekiranya ada suatu permusuhan serta kemuskilan. Sebagai Muslim, kita perlu menjadikan ucapan syukur dan terima kasih sebagai satu tabiat yang tidak boleh ditinggalkan. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, sekian saja rancangan Tafsir Al-Quran pada hari ini. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu ini. InsyaAllah, mudah-mudahan kita akan bertemu lagi pada siri rancangan Tafsir Al-Quran yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.